Kelab Terengganu FC telah mengadakan satu perbincangan bersama pengendali pasukan, Tomislav Stenbragner, dan telah mencapai satu persetujuan bersama untuk melepaskan jawatan beliau sebagai ketua jurulatih pasukan Terengganu FC musim ini. Turut mengikuti bersama proses ini adalah dua orang staf di barisan kejurulatihan iaitu Ivica Vranjes, penolong jurulatih, dan Veja Bradasic, jurulatih kecergasan. Langkah ini diambil dan diputuskan bersama atas dasar melihatkan prestasi semasa pasukan, serta dalam usaha kelab untuk memelihara keadaan dan perhubungan di antara para pemain, penyokong dan imej kelab secara keseluruhannya. Bermula pada hari ini, tugasan untuk mengendalikan pasukan utama ini akan digalas oleh penolong ketua jurulatih, Badrul Afzan Razali dan Hairuddin Omar buat sementara waktu. Tomislav menyatakan beliau bersetuju atas dasar seperti mana yang telah dinyatakan dan berharap kelab ini mampu terus bergerak dengan baik dan lebih berjaya pada masa-masa yang akan datang.